Seramai 350 anak-anak yatim di seluruh negeri Kedah menerima sumbangan berupa beg, baucer pembelian kasut, hamper dan wang tunai. Sumbangan disempurnakan oleh Cik Puan Besar Kedah, Tuanku Haji Hamidah Hamidun. Dalam titahnya, baginda mahu anak-anak ini terus membina semangat untuk meneruskan kehidupan yang lebih bermakna kerana masih ada insan yang menyayangi dan sentiasa membantu mereka. Maknanya anak-anak yatim tu happy. Bila bunga tu, mereka tak rasa lah macam terpencil, kekurangan. Pasal mereka tak ada apa-apa, kan? Kasih sayang lah, tak ada kasih sayang. Tapi bila kita ni orang yang kemampuan, kita tolong. Kita tolong bantu bagi mereka. Seronok tu, tengok cahaya muka mereka seronok tu dah. Alhamdulillah, hukum akan dah kita pahala. Kan? Kita buat. Baginda menyampaikan sumbangan persekolahan menerusi Yayasan Anak-anak Yatim Sultanah Aminah YEYSH di Alustar.